okay for me to start? Boleh mulakan? Yeah. So again, terima kasih semua kerana menyertai ke kursus onboarding ini. So untuk kali ini kami akan fokus pada persediaan kursus, the course structure, cara membuat kursus untuk staff-staff peranan kursus dan pentadbiran pelajar dalam kursus, cara mengeluarkan sijil dalam kursus, cara membuat penilaian atau assessment, lah dalam kursus juga. And at the end of the session we have sesi soal jawab. So sekiranya any of the staff ada soalan, when I show the screen nanti kalau ada apa-apa soalan boleh masukkan dalam bahagian chat sini. Then at the end of the session nanti saya boleh, if still we got time, I'll try to answer. Mr. Surya, can you set me as the co-host? Maybe I can help with the mute the participant. Let me see. Kerana dia tak perasan. Zurina boleh off. Like plastic surgery, Okay. Dr. Mimi. Yeah, nice. Because I actually did from the side. So let me see if I can set any. Okay, just a moment ya, sekejap masuk dalam sistem. Okay, I think it's okay now, no worries. Okay lah ni. Okay lah, boleh proceed lah kot. Because I'm trying to see whether the option to send code. It's okay, no worries man. It's okay. Okay, I can make you a post, bukannya code into. Okay. So if anything, then I'll try to mute them all. Okay, no worries. Okay lah, tak apa. Ni dah okay ni, okay lah. Proceed je lah. Proceed je lah. So sesi ni akan mengambil kira-kira 1 jam 20 minit lah. Banyak juga. There's a lot of key points yang kita okay. I will share this. Okay. Kita share screen sekarang. Okay, tak apa. Okay, nice. Okay, kalau tak nampak, Okay, nampak. Alright. So at the beginning kat sini, sebenarnya for portal portal administrators, seperti mana yang saya tunjuk dulu, cara membuat kursus tu lain sikit lah. Boleh buat dari portal secara terus dari portal UTHM. So let me show you the portal kat sini. So sekarang ni for just a brief introduction apa yang kita discuss the last session tu, for portal administrators, you can actually masuk ke institution setting dan dalam tu ada option to create courses. Tapi untuk staff-staff yang lain yang invite masuk, go to openlearning.com, okay, login, dan kat bawah sini there's a link to create a course. I'll share this link dalam juga. Untuk siapa-siapa yang sudah ada akses sebagai administrator, mungkin selepas akses yang sudah di sebelum ni, kalau if you go to this link kat sini, and this is how you create the course lah. Open.com create ni. Okay. So siapa yang login ni, so ke atas ni saya akan explain a bit on the
ikon-ikon yang ada ke atas sini. So staff-staff yang login ke masuk OpenLearning sini, atas kanan sini akan dia akan menunjukkan profile ikon anda, di mana anda boleh tukar settings nama, password ataupun gambar dalam untuk profile account anda di OpenLearning. Yang dan di bahagian sebelahnya ialah ikon dunia sini, yang ikon globe sini. Di sini anda boleh melihat khusus-khusus yang anda di daftar masuk. So sebagai course admin, sebagai staff ataupun sebagai student, anda boleh melihat khusus-khusus yang di daftar masuklah di sini. Sebelah sini ialah ikon notification yang macam ni. Yang ni jika apa-apa notifikasi ataupun komen dalam dari student dalam kursus-kursus yang diambil, dia akan keluar di sini. Dan juga ada kalanya anda boleh melihat mendapat notifikasi dalam email juga. So kalau mana-mana user pergi kat bahagian login sini, klik on see all notification, anda boleh melihat settings untuk notifikasi. So yang ini saya akan share artikel berkaitan, kerana ada setting kat sini. Selalunya kita biarkan seperti biasalah, jangan kacau di sini. Tapi kalau ada setting nak tukar, boleh bukan di sini. Okay. Yang ikon hadiah di sini, dia menunjukkan apa-apa feature baru yang ada dalam OpenLearning akan di sini. Okay. So features baru ada widget. Okay, cool. Betul. So it depends. Sebenarnya yang ni dalam blog kami lah. So if you click on this link, dia akan pergi ke website blog kami untuk melihat features yang dikeluarkan. Okay, so I'll go back to this page again. So staff-staff yang lepas dah create course ni, actually only can choose UTHM kat sini di portal yang keluarkan buat masukkan. So dia select, kenalah select institusi, masukkan nama khusus. So Mr. Surya, yang participant datang hari ni, dia boleh create course ke? Boleh buat account ke sekarang? Kalau di invite masuk lah. Okay. So kalau boleh, mungkin lepas ni kalau Encik boleh bagi list of educators kan. Siapa-siapa yang kena email, paling penting email dengan, at least email dengan nama dan role apa yang mereka perlukan. Okay. So, dalam portal level tu ada 3 role. Satu institution admin. So I think Encik Azli Pondoria is institution admin, so ada access dalam portal juga. Staff-staff yang lain yang kalau nak diberi kuasa untuk membuat kursus, you can give them the educator, bukan educator power lah, course creator. So ada option tu course creator, dan lagi satu educator saja. Kalau educator boleh dimasuk dalam course sebagai admin atau facilitator, tapi tak boleh membuat kursus. So siapa-siapa yang kena develop kursus, beri course creator lah. So sekarang ni dalam tengok subscription UTHM, unlimited educators, meaning unlimited staff yang boleh dimasukkan lah. So I think semua pun boleh let reset sebagai course creator unless they leave the company lah. Okay. So lepas kat bahagian sini, lepas dah masukkan course URL, course name, and kita boleh klik create course. Okay. So saya takkan create sekarang kerana yang ini menggunakan ini kan masuk dalam portal UTHM. Saya akan menggunakan khusus contoh kami untuk demo kali inilah. So bila khusus tu dibuat, so the basic bila dia masuk tu, anda boleh melihat banner khusus, navigation link kat tepi sini. Okay. So ini bukan default ya. Kalau default tu ada yang ada setengah
navigasi link dengan, of course banner tu akan jadi empty lah, content kat sini pun akan empty lah. Tapi selalunya bila dah create kursus tu, the first page tu akan ada home page tu. These are the element yang ada dalam setiap kursus lah. Okay. Mr. Surya ada question, dia kata URL tu automatic keluar ke macam mana? URL. So kalau URL tu, so nama kursus tu boleh ditukar. So course URL tu hanya kat bahagian depan sini saja. Form slash, ini nama portal. So the URL tu /courses. Lepas tu course nama sini, yang ni kena set sendirilah. Okay. So, nama pautan URL untuk kursus tu kena set sendiri. Tapi bila say tak nampak kat sini kan boleh nampak ada check mark warna hijau sini. Kalau tak ada, kalau okay je, that means that URL empty, boleh buat lah. Tapi kalau digunakan tu tak boleh lah. So first come first serve lah. Okay. So let's say kita lah, let's say I create one kat sini, lepas tu kalau saya cuba lagi untuk create URL ni, tak boleh lah. So make sure URL tu berkenaan dengan kursus yang dibuat tu, kerana lepas dah buat tu tak boleh tukar. Tapi you can just make copy for it lah. Nama kursus tu boleh tukar. So nama tu dalam, lepas dah buat kursus tu, dalam setting kursus tu boleh tukar. Tapi URL saja sama dengan portal. Sekali kita website tu kan, so kena decide betul-betul lah masa setting URL ni, tak boleh kelang kabut lah. betul. So I think at beginning kalau nak buat test khusus untuk dalam dalam kandungan khusus tu boleh, lepas dah buat tu dah tak boleh tukar. Okay. So kat bahagian sini anda boleh link navigasi. Yang ni akan keluar untuk student juga. Cuma bahagian kat bawah sini, course setup and learners akan learners assessment dengan credentials ni hanya untuk pentadbir kursus saja. So pentadbir kursus saja boleh tengok ni. Kalau sebagai learner, dia boleh tengok semua yang ada kat atas lah. So yang ni the visibility tu sama, kecuali setting-setting untuk admin. Di sini, so kat sini anda boleh melihat banner role anda dalam kursus tersebut. Kat tepi sini ialah bar progress dalam kursus. So ke semua, so yang saya cakap ni, semua user pun akan melihat ni kalau ada halaman-halaman yang dimasukkan sebagai progress dalam kursus tu. So yang ni ada percentage dia lah. So bila complete 100% baru like, let's say ada sijil kan, then sijil will be kat bahagian bawah sini. So yang ni adalah kandung, the main element dalam kursus ni sebenarnya is halaman lah. You can make the modul-modul. Dalam modul tu akan ada pages, basically halaman seperti. Dan di sinilah anda boleh menggunakan widget untuk memasukkan quiz atau kandungan teks, file ataupun submission to student. Kalau kat bawah sini anda boleh melihat bahagian comment section. So memang secara defaultnya comment sectionnya memang ada, tapi anda boleh disable-nya dari page setting tertentu. Okay, so ada soalan, admin tu boleh berapa orang? Dr. Mimi, admin kursus ke admin UTHM ke apa ni? Soalan tak habis. Admin kursus tu. Admin kursus tu tak ada had sebenarnya. Okay. Memang tak ada had lah. So selalunya pentadbir kursus saja. So let's say for example kan, pentadbir kursus tu yang the person who will be able to edit content dalam kursus seperti ni, masukkan widget, keluarkan widget, enroll student semua. Tapi anda juga mungkin let's say you nak ada cuma 2 admin, yang lain staff lain tu cuma untuk facilitate kursus. Let's say dia boleh memberi
ataupun mark dia punya quizzes semua. So role dia lain. So I akan explain sikit lah bahagian kat bawah, tapi untuk soalan selanjutnya saya akan explain kat sini. So untuk meletakkan lebih banyak admin dan khusus kan, course setup, advance. So di sinilah actually all the settings, advanced settings kat sini. Di sinilah anda boleh memilih course administrator yang lain. So untuk portal administrator kan, kalau portal administrator tu sebenarnya you boleh invite the teacher straight into the course atau add additional administrator terus dari bahagian portal. It's a more bigger and visibility tu lebih senang lah. Kalau let's say pentadbir khusus sendiri tu yang tidak memasukkan klik dia ke dalam khusus, caranya ialah dari sinilah. Mr. Surya, so admin ni dia boleh macam kami staff daripada UTHM je ke boleh staff daripada universiti lain macam nak invite ajar sama-sama kan? Boleh ke? Boleh kalau diberi kuasa educator. Okay. So let's say you invite that account tu tak ada not in UTHM kan? Macam tiba nak ambil USM ke for example kan? Betul. So if let's say you any of the account yang memang tak ada kuasa tu, dia akan give you an error lah. So bila for example that additional staff yang masukkan tu, tapi dalam portal dia tak diberi kuasa untuk sebagai course creator atau educator kan, apa akan terjadi bila dia try to masuk dalam kursus tu, dia akan dapat satu error lah, memang tak boleh masuk lah. So it's important siapa-siapa yang nak dimasukkan sebagai admin atau facilitator kena diberi role yang berpatutan dalam portal. So this is where you add on the additional administrators. Kalau anda pergi ke bahagian roles, course setup roles, di sini anda boleh meletakkan staff member. So let's say staff colleague lain yang tak diberi edit the content yang khusus, tapi dia diberi kuasa untuk facilitate ataupun design assessment ni lah. Okay, saya akan balik ke bahagian page tu sini. Okay, ada soalan lagi So tu. this sebagai halaman yang bahagian progress ni, let's say if you click on the progress bar kat sini, dia akan membawa progress bar sendiri. So for students pun samalah, kalau dia nak letak progress, nak tengok halaman mana dia belum complete ataupun berapa peratus kursus yang dia belum habiskan tu, dia boleh pergi kat bahagian progress page dia, and from here you can see lah whether certificate pun status certificate boleh tengok di sini, progress kat sini, percentage, dan juga halaman-halaman yang dikira dalam kursus tersebut dan status dia lah. So for example macam status saya dalam kursus ni, ada halaman yang saya dah complete, ada yang separuh je. Okay, aktiviti berapa aktiviti, ada 2 aktiviti, hanya separuh dah buat. So every student keluar semua kan, dia dah complete ke belum kan, nampak lah so student tu dia profile page lah, dia boleh tengok lah. Kalau dia pergi nice. Okay. Untuk educators tu, you can actually, nanti saya akan tunjukkan lah kat bahagian sini macam mana nak tengok progress student. Clear way lah. Okay. So dari sini senang untuk student kalau dia tahu, saya belum habiskan kan, so dia boleh pergi kat sini, the page buat. Dan for example lah, ini 1/2 kan. So let's say saya pergi kat page kat sini, setiap page tersebut ada yang ke atas sini kan, kalau kita klik dia akan bawa anda ke bahagian widget yang belum disiapkan. So macam ni saya belum meletakkan submission saya sebagai student, so kalau belum complete, consider masih 1/2 lah. Lepas saya jawab saja, dia akan kira sebagai progress khusus. So yang ni untuk widget ni nanti saya akan explain further lah cara nak gunakan widget-widget tertentu untuk pembelajaran student dalam kursus.
Okey, ada soalan ni. Sekiranya dah ada akaun dengan email UTHM tapi cross access denied, boleh tahu tak Cak nak dapatkan akses bagaimana? So ini akses ni kena tanya dari portal admin lah. So let's say untuk ni boleh tanya kami juga, tapi we still need to ask for permission kan. We don't simply add the teachers ke dalam. For example like say now portal admin sekarang siapa, who would be the key person kalau kita nak tanya. Let's say a student, staff nak tanya kan. So kita tanya asli ke atau kondoria? Oh, tak boleh. Yang tu yang kami punya office lah yang ni. Yang Encik Hemi insyaAllah. Jamie tu. Okay. So kalau macam tu kita we tanya that kita yeah. Selalunya dalam staff OL pun boleh tolong untuk tambahkan untuk masukkan dalam maklumat khusus, tapi we need to get permission lah. So kita tak masukkan kalau unless dapat permission dari pentadbir khusus ataupun pentadbir pun. Okay. So kat bahagian sini anda boleh melihat yang default navigation keluar kat sini, announcement, course feed, groups, gallery. Okay. So announcement ni sebenarnya digunakan untuk pengumuman khusus. Dalam khusus let's say staff tu ada any pengumuman dalam terhadap bila tarik atau bila khusus tu akan ditutup, semua anything that's related to khusus tu dalam kelas tu boleh announcement. Okay, so yang ni memang secara default adalah, so student bila dia masuk pun dia boleh tengok this is the announcement from the student and dia boleh comment ataupun just see the information lah. So kalau nak hide semua mana-mana bahagian ni pun boleh, nanti saya tunjukkan. Bahagian okay, so kat sini juga anda boleh melihat course feed. Course feed ialah this page ni akan menunjukkan semua aktiviti yang keluar dalam ke semua halaman yang dijalankan oleh pelajar-pelajar. For example, kita masuk dalam course feed dalam kita boleh melihat posting dari ataupun facilitator dari halaman-halaman yang lain ataupun dari modul-modul yang lain dalam kursus yang sama. So yang ni paling senang, let's say teacher kan sebagai as a staff, maybe we don't want to go to each of the page to tengok what is the new activity. You can actually go to untuk melihat ke semuanya. So yang ni saya akan share artikel selepas session ni untuk akan beri banyak detail lah terhadap education kat sini. Okay, we'll go down to course setup. Okay, course setup kat bahagian sini. So setup wizard ni, this is if let's say sebenarnya this is more like checklist untuk staff. This is actually not it's optional lah, to checklist untuk staff. Bila if let's say if you're making the course tu, you nak tahu semua setting ni dah buat ke tak, you can actually go and checklist for yourself lah. Like cara nak masukkan aktiviti, kalau let's say set up course homepage, you click on this, it goes to the homepage. Settings, cara nak letakkan promotional video semua. So if lepas dah buat tu, this is mainly for your checklist to make sure that you tahu yang mana you dah buat. Kalau nak list kursus tu, let's say kursus ni, kursus UTHM ni akan ada public, kursus public tak? Open kepada public. Kalau ya, kita boleh list it dalam marketplace kalau kursus tu meet our criteria, dengan kursus tu adalah public dengan meet our criteria, nanti kita boleh tolong listkan dalam marketplace kami lah. So yang ni tak don't have to worry lah, kerana regardless kalau kursus tu listed dalam marketplace, kursus tu akan keluar dalam portal UTHM. Okay. Di sini yang ni actually boleh dikatakan wajib lah untuk semua kursus, kerana learning outcome ni adalah penyatakan perkara yang pelajar akan buat
pada akhir belajar basically pada akhir kursus anda. So lepas dia habiskan kursus, apa dia belajar daripada kursus tersebut. So pentingannya suatu benda ni bila student pergi kat let's say sebelum enroll dalam kursus kan, on the learning page tersebut, learning outcome tu akan keluar kat halaman depan. So sebelum student tu enroll dalam kursus tu, dia boleh tahu, oh kalau saya ambil kursus ni, apa saya boleh what is the thing that I could learn, apa saya akan belajar dan apa akan the end of the session would understand. Okay, ni akan keluar kat learning page. Outcome text ni diperlukan bila membuat aktiviti yang memerlukan student meet dia punya dokumen ataupun jawapan dia kepada cikgu. Right? Oh, banyak learning outcome dia. Banyak. So yang ni depend lah, kalau ada banyak dia boleh masuk, banyak tak boleh. Dia macam agak detail lah dia buat. Cantik juga. So sebenarnya lepas sesi ni kan, saya akan boleh invite semua peserta ke dalam kursus ni sebagai student lah, so you can see how the kursus ni dia buat and also go through the section that we have done here. Okay, I'll go down to general, course setup general. Okay, di bahagian general di sini is di mana pentadbir kursus you can set the course offline atau online. So sebenarnya when you first create the tool, dia akan offline. Okay, kursus tu tak boleh dimasuk atau siapa pun tak boleh enroll atau masuk ke dalam kursus kecuali pentadbir kursus. So basically masih sedang still being drafted out lah. So this is button kalau kita klik kursus kita launch lah, bos. Kan? Oh, okay. So let's say offline kan. So if offline, okay, offline. So if I go to URL sekarang, let's say macam ni lah. Oh. Course unveil. Okay. So sebagai student atau let's say staff facilitator memang tak boleh masuk lah. Tapi kalau course admin memang dia masih boleh play around lah kan. So bila online je orang boleh access. Oh, nice. So when you set to online, so dia akan keluar sini lah banner offline. So offline, but you can still masuk lah course in draft mode. Student cannot join course. So we set it back to online. Lepas dah masuk, ini course nama lah. So title kursus tu boleh tukar kat sini. Okay, just if you change any of the name here, ada akan bring tick kat sini. So the name of the cuma URL saja tak boleh tukar, tapi course name tu kalau nak tukar boleh tukar. Right. Di bahagian sini anda boleh tukar thumbnail khusus. Okay. Oh, ada soalan bos. Online tu boleh set accessible to our UTHM students only, boleh ke? Macam tak macam open. Yang itu dalam question lah, tapi so that one bahagian sini lah. So we can set it to online. Okay, can change the thumbnail kat sini. If you scroll down kat bawah sini, bahagian classes in your course. Okay, so di sinilah kita boleh membuat kelas-kelas tertentu dalam kursus tersebut. So each kursus at least ada minimum satu kelas, right? So dalam anda boleh sebenarnya boleh tukar enrollment target. So for example kan, if you just want to set it for UTHM student, you jangan letak public lah. So public maksudnya siapa pergi OpenLearning kan, dia click on join lah, dia boleh join terus. So either kalau join terus tu pun free atau khusus buy lah. Okay. So, kalau free tu masuk terus. Kalau paid tu nanti boleh letaklah harga berapa nak bayar untuk masuk khusus. So dia boleh, tapi still open to public. Kalau set to private access code, meaning only student yang diberi kod tersebut boleh masuk dalam kursus. Wah, okay, nice. Okay. Tapi selalunya kan, because code anyone can share kan, dia boleh share kepada kawan. So
kalau sebenarnya nak just restrict to specific set of student tu, kita set kepada manual. So ini maksudnya student yang untuk kos pentadbir khusus tu enroll via email saja boleh join. So this is actually I think the recommended, dan selalunya most university buat macam ni lah. Student register dengan university, then you dapat punya email semua kan, you invite ataupun invite dalam khusus. So for example, you say manual untuk click on save. So lepas ni kalau apa-apa staff boleh actually test now lah, but saya show you login. Let's say I join in account. Seperti ni kan, so account ni belum di invite masuk. Okay, when I click on join now kat sini, dia akan keluar pop up lah, this is an invite only class. Saya account ni belum di invite masuk dalam khusus, so I tak boleh masuk. So just public, even though the course online kan sekarang, boleh tengok online, boleh tengok duration semua, tapi dia tak boleh masuk unless saya invited. So let's say my email is invited, bila website ni I don't have to click join now to offer me to course. People yang tak invited pun dah boleh nampak juga dia punya landing page tu kan. Dia takkan nampak lah. Kalau dah invite tu dia memang tak nampak. Okay. Nice. Bila dia login lah. So dalam bahagian kelas ini juga boleh membuat multiple classes and then set different level lah. Mungkin khusus tu you want to set satu kelas tu untuk UTHM student, lepas tu kelas lagi satu tu public, meaning that dia boleh join and via separately jugalah. You can also do that dalam satu khusus. Okay. And you can see the status kat sini lah, bila whether the course tu masih buka ke ataupun dah tutup ke, berapa student dalam khusus tersebut, comment. This is just a general overview statistik dalam bahagian sini. Okay. So this is one of the key point lah, bila you make the khusus, you go to the class and you set, make sure, I think for all this kan, I think for your classes, you kena letak annual enrollment dulu lah. So meaning that you control siapa yang masuk dalam khusus tersebut. Okay. Now go down to landing page. Landing page is basically sorry Yeah. to interrupt. Mr. Surya, I think there are participants outside in the room. They wanted to go in. Thank you. Let's see the outside. So okay, Dr. Nizamuddin tanya, jika buat Dr. Nizamuddin tanya, jika buat separate class, content still sama ke? Boleh copy je. Content masih sama. Content sama. So dalam if it's the same, then content will be the same. Sekejap let me see. Okay. Take your time, no worries. Participant 100 orang. I don't know kalau ini ke tak ni. Wonder ya, who are the participant yang waiting to enter ni? Because they dia orang call kita orang punya staff kat sini, so dia kata dia tak boleh masuk. Mungkin dia dekat luar waiting for untuk allow dia masuk kan. Let me see, because I see got 100 participant already. Yeah. Not sure ada limit tak sini. I dah tanya Stella, dia kata tak ada limit. Yeah, tu. Let me see. Sorry because I think we never get this much sebelum ni. So, see the settings sekarang ada limit.
can be up to 300. Oh, Tak perlu rekod. Nanti mungkin dia akan masuk mungkin. Tak apa, proceed je. Dr. Doria. Ya, saya. I think Dr. Faiz was saying that this meeting is at its capacity already, maximum number. Yes. Oh, okay. Plan sekarang. ada. I think recently kita ada tukar plan dia itulah because I can see I think this current plan 100 attendees. Of course. Currently I think the limit sekarang 100 attendees. Maaf ya Puan Doria. Oh, 100. Okay. Belum No 300. I'm not sure bila di account Zoom ni dibuka. So I think what I can do for I will be my team lead. So si kita boleh set another universiti meeting. punya Sure. email terus Okay, I'm really sorry because sebenarnya memang 300 I think for the business plan, tapi kita I think we recently tukar dia punya separated plan ni dengan plan yang kami ada sebelumnya. Okay, tak jadi hal. Terima kasih. Support at OpenLearning.com Let me share back the screen. Okay, dah mute. Maksudnya content. Okay, share back screen. Tak begitu pada record ni, nanti you punya recording boleh share juga kepada kami kan? Betul. Saya akan share recording ni. Okay. And of course, if let's say we have a lot of more participants to join in kan, I think it's best to refer recording dulu. Kalau memang tak boleh we can try set up another one lah. And I will double check the limit kita if let's say we can do. So sorry about that. No problem. Okay, can you see my screen again? I've reshared it. Yes, I guess it. Tadi soalan Welcome to the tadi- course. Yeah. Okay. Okay, tadi kita di bahagian the course content kan. So so regardless of many classes you ada pun, content dia sama. So if let's say you want to make changes to the content for specific set of student kan, we recommend you create actually another course, meaning that particular course hanya untuk content yang sama untuk pelajar-pelajar yang ada different semesters lah. So yang ni selalunya kita gunakan untuk bahagian kelas ni kita gunakan misalnya untuk jika you have different semesters, I say March intake, then July intake, December intake, tapi content dia sama, tak ditukar. So yang tu kalau macam tu bolehlah kita boleh divide the student based on the class. Tapi content yang guna tu yang dia masuk, yang dia belajar tu akan yang samalah. Jika ada content yang akan ditambah, we suggest dalam let's say you update and make a copy of the course and create a new version for it. We go sekarang to landing page. So landing page yang tadi kami when the student when you without logging into, this would be the landing page lah. So depan landing page tu ada the details of the course. Jika ada sijil tak, ada duration. If you set the time tu ada kind of time limit juga. And then description, the image yang you letak tu untuk that particular course. The course outcome, siapa yang akan be part of that, khususlah siapa cikgu-cikgu yang mana, pelajar staff mana yang akan support the student for that course. This is one quite important lah. So kerana bila student tu masuk tu ataupun jika dia tak login tu, dia kena tahulah siapa staff atau facilitator yang akan berada menolong, let's say jika ada soalan dalam khusus dan terhadap khusus. Okay,
So dalam bahagian course setup landing page, di sini buka informasi tersebut. Okay, you can tambah the team members name di sini ataupun delete them. Okay, go down to appearance. So just to clarify, pas saya explain yang bahagian course setup di sini dan administer learners di sini, I will show you what are the type of widget yang kita ada dan cara make changes dalam portal dan modul. Right? Okay, dalam appearance di sini buka course banner. Okay, kalau nak tengok dimension dia atau size dia boleh tengok dari sini lah. Memang usually dalam to make changes tu ada dimension yang diberikan sebelum anda buat turun image tersebut. So di sini anda boleh tukar yang untuk khusus, warna atau theme color dalam khusus. Dan juga jika scroll di bawah, the course navigation, yang ni adalah bahagian yang tadi saya cakap tadi, yang untuk yang mana student tengok tu kan. So link-link yang ada di bahagian kiri di sini is the one that the student boleh tengok on the navigation side. So let's say we remove, we got home announcement kan. If let's say you tak nak student to at least see the announcement page kat navigation, just drag, drop ke bahagian kanan dan dia akan hilang lah. So let's say all the pages yang you tak nak student tu tengok kan, you can remove from the navigations lah. Mana-mana modul yang dibuat, let's say you made a new module tu boleh, sebenarnya bila you create a new module tu dia akan masuk dalam bahagian kanan sini. So anything dalam bahagian edition would be macam be hidden lah, memang invisible to student until you drag them balik ke dalam bahagian kiri di sini. Okay, and now we go down to bahagian content. So this is actually one of the main option lah di sini. Okay. Sekejap, I'm just going to stop my check. Can you give me 2 minutes? Boleh take a break for a while, 2 minutes sekejap. Okay, no worries. Okay kawan-kawan, minum kopi. Minum kopi, okay. Oh, ada soalan. Isi attendant, jangan lupa isi attendant. Attendant jangan lupa. Cik Amy ni, Dr. Zalia tanya, bagaimana sekiranya kita dah ada akaun OpenLearning disebabkan pernah di-invite mengajar di universiti tersebut yang menggunakan OpenLearning, bolehkah guna akaun tersebut atau perlu buat akaun baru? Tahu Amy? Tak memahamkan soalan. Baca panjang tu, baca sila. Itu apa tu? Cik Mi, sebenarnya contoh kita dah ada akaun kan? Ada akaun OpenLearning. Sebab kena ajar dekat universiti tu. Okay. So boleh sama je untuk OpenLearning yang kat UTHM ni. Boleh je. Boleh je. je. Dia punya isu dia kursusnya. Dekat universiti tu, universiti tu dah ambil lesen OpenLearning ke? Ada, ya. Universiti tu? Universiti tersebut? Tersebut. Kat mana tu universiti tersebut tu? Tak boleh sebut. Tak, dia dah basic suruh pakai kat Indonesia. Nak bagi tahu bukan ada kod, sudah lah. Tersebut je. Indonesia. Apa? Indonesia. Oh, okay. Baik.
Boleh sebenarnya. Dia account tu ikut kita. Yang beza dia khusus tu. Create course tu pakai UTHM ke ataupun universiti tersebut punya. Oh tak, create tu guna memang nama email UTHM. Cuma sebab kita di-invite lah kan, di-invite. So untuk OpenLearning UTHM, kita jadi admin lah kan, admin sendiri lah kan. So masuk still boleh guna akaun tu, betul tak? Boleh. Okay. Okey lah gitu kan. Sekali harung kan. Yang tadi ada soalan Dr. Noazwa tu, boleh sebenarnya. Mana pakai duit sendirilah. OpenLearning ni boleh digunakan individu, masuk di sini individu nak develop OpenLearning tanpa melalui universiti, boleh pakai duit sendiri. boleh pakai duit grant ke apa ke. Kalau developer kena bayar nak buat develop course secara individu. Kena bayar kalau dia tak melalui unit UTHM punya license ni, dia pakai sendirilah. Oh, berapa bang? Tahu tak berapa? Macam ni universiti dah ambil license kan. Jadi siapa yang bernama bawah UTHM free lah. Pakai kita punya je. Okey. Tapi tak nak bawa universiti, kena pakai duit sendirilah, duit grant ke duit apa ke. Mahal ke? Berapa lah satu ni? Kira tak tahu. Kira per account lah. Dr. Doria pernah langgan kot. Wah, hebat. Dia memang hebat. RM100. 100 RM100 per month. RM100 sebulan? Oh, per month? Ya, betul. Sebulan. Okay, hai team, ada balik. Okay, Surya dah balik. Sorry Surya. Soalan tadi apa ya? Bagaimana sekiranya kita dah ada account OpenLearning, invite ke. So kalau dah ada account tu, just kena dimasukkan dalam portal tersebut lah. Kita ada yang lain. Okay, ada apa-apa soalan sebelum saya continue kat sini? So can you mute the Ismail S? Okay. Tingkat ni mana? Schedule tu dah banyak lah. So dia pun tak perasan. Boleh. Okay, nice. Sekarang we will discuss on the kita akan explain on the bahagian modul. So course setup content, this is actually one of the paling untuk tabel khusus. Course di sinilah anda akan membuat structure khusus dan juga halaman-halaman khusus. So di sini anda boleh by default memang activities modul set kat sini. Anda sebenarnya boleh membuat modul set yang baru, clicking masukkan nama kat sini dan klik on create. So modul ni maksudnya modul sini seperti this will be the topik utama khusus tersebut. And then dalam modul set tersebut akan mempunyai beberapa modul-modul yang lain, dan selepas membuat modul baru dalam tu anda boleh memasukkan halaman-halaman tersebut lah. So seperti example kan, modul ni kalau nak buat seperti modul ni lah, modul set ni sebagai jilid-jilid dalam buku. Dan dalam buku tu ada bab-bab tersebut. Bab tu consider modul, dan dalam bab tersebut akan ada halaman. So halaman is actually the pages lah where you create the course. So maximum modul berapa bos? Again tak ada limit. Limit. Okay. You have to think lah, kalau banyak sangat, kadang-kala maybe kan you have to think their bandwidth kan. Lama ke atau sistem dia boleh tak load semua tu. Dah masuk. Okay. Masuk. So macam for example di sini I got these two modules set kan, learning activities which is empty. Okay, learning activities ini di empty. Module activities kat sini is how we have created lah. So structure ni is actually entirely up to tabel khusus. Kadang-kala ada yang meletakkan macam
topic, and then kat sini topic A, topic B, dan topic C, and then dalam tu ada pengenalan dan kesimpulan dan quizzes semua kan. Boleh buat macam tu, ataupun you boleh masukkan like topik A kat sini, topik B kat bawah. So it depends lah. Sebab selalunya structure macam ni lah. So for example dalam dalam khusus ni kita membuat macam module activities. One module tu getting started, lepas tu the second module, and then halaman each halaman is actually the activity lah, di activity. Okay. Setiap so di sini you can just double click to create nama tersebut. Okay. Nanti nak minta bos share lah list of activities yang boleh ada kat platform ni, apa yang korang offer kan, yang educator boleh set up kan, apa benda yang ada selain daripada quiz, maybe others interesting activities boleh share kan, boleh kami tengok jugalah, boleh tahu juga. Saya sebenarnya akan lepas sesi ni saya akan invite semua like participant kita list kan ke dalam kursus ni. So dalam kursus ni sebenarnya this is actually used for pembelajaran juga, like any basically learning design lah, cara nak design semua kan, and all the activities ada, you can use it as an example. So bila masuk sini there's so many pages kat sini, you can cool refer to it lah. Okay. So from the module page kat sini, anda sebenarnya boleh membuat halaman pages. Just type in the name and automatically the page tu akan di-create lah. So if you notice kat sini kan, anytime you create the halaman tersebut, it's automatically count towards progress by default. Maksudnya halaman ni akan dikira dalam progress student. Okay. And you click on view page, this will bring you to the page yang just created. Okay. So now on this page, this is where like basically all the activity akan dijalankan lah. You click on sebagai course admin tu, you can see the edit page, alright? You click on edit. By default memang ada text widget. So kat sini, if you look when you click on edit tu, pentadbir khusus will see this navigation bar tu akan hilang dan akan keluar the menu untuk widget kat sini. Okay. So di sini the widget kat sini, this is where you this is the widget yang akan digunakan kandungan khusus, and is color coded lah. Yang semua yang warna warna biru hijau, okay, are the ones that for pentadbir khusus masukkan konten ke dalam atau masukkan kandungan ke dalam halaman tersebut. So kita ada text widget, video widget yang basic kan yang kita gunakan. Text widget ialah the basic yang kita gunakan untuk masukkan let's say instruction ataupun explanation dalam kandungan kursus tersebut. Anda boleh masukkan image kalau nak perlu, kalau nak cantikkan teks tersebut, link video juga. Tapi kalau nak masukkan video sebagai as part of the content tu, we can use the video widget. Boleh drag drop, dah boleh drag drop widget tersebut, ataupun if you just click on the widget, dia akan keluar at the bottom of the page. So file widget ni digunakan, let's say if the staff want to upload PDF file ke PowerPoint slide ke document file untuk student, upload dari sini, gunakan file widget di sini. Yang widget yang warna orange di sini, this is for the student to post their submission, jawapan dia untuk di-assess. So jikalau let's say in your explanation here ada this is what to do, and then what is their
student kena post kat sini lah. So bila student tu post, dia jawapan tu akan keluar kat bahagian widget gallery yang ditambah automatically bila any of this orange widget digunakan. Dan kita juga ada interactive prompt. So the most key yang paling penting lah selalunya these three widget, text, video, file, selalu digunakan. Posting widget untuk student. Dan you can also see we have like beberapa set widget yang lain yang dikategorikan separately, seperti bahagian quiz. You got multiple choice, short answer, fill in the blank, match it, sebagainya. Dan anda juga boleh menggunakan submit button untuk limit submission student support. Okay, I akan tunjukkan an example of the page. Cantik lah view dia. Tunjukkan page, okay, this one. And see. Okay. Okay, sebagai contoh kan, ini salah satu halaman yang dibuat dalam kursus ni. This menggunakan text widget. So if you go to edit mode tu, you boleh tengok lah the text widget kan, dia masukkan image, masukkan format dia punya kandungan tersebut, what is the soalan yang nak paparkan kepada pelajar, and then masukkan video. Okay, video, this is the video widget. So each of the widget ni ada, if you notice kan, semua widget ni ada the main section tab kat sini, lepas tu setup tab, di sinilah you put in the content. Okay, setup, let's say for video kan, click on setup, you boleh masukkan URL YouTube, ataupun you can actually upload file terus ke MP4 file terus ke dalam ni. And then the other tab you will see is completion tab. So completion tab yang ni is important also lah, because this is di mana if let's say you nak activity ni dikira masuk ke dalam progress khusus, you kena letak lah. So nampaknya video ni set to no completion tracking. Maksudnya student kalau dia tak tengok video ni pun tak kira lah dalam kalau you nak dia habiskan, tengok sampai habis, you can actually set the percentage lah. Kalau macam ni dia sampai 100% baru the progress akan dikira. Ataupun sometimes you can just set it to completed visit. Sama juga dengan quiz widget ni di sini. So this is the MCQ widget. Selalunya ada button dia sendiri, but kerana kita menggunakan button submit together dengan widget quiz di sini, dia akan it will remove all the other button and you only have one button for this. So this one makes it easier for the student jugalah. Instead of pressing all the button manually, dia akan cuma ada satu button untuk buat submission tersebut. Jika anda menggunakan submit button, anda boleh limitkan submission student. Let's say you don't want student to try banyak kali kan, you actually boleh limit. Tapi I think the problem here is if you limit, nanti if they don't get the answer correct, then they boleh try lagi lah. So there's two ways lah. Kalau ini memang exam kan, you set a time limit and also limit berapa kali dia boleh cuba tu. Mr. Surya ada soalan ni. Okay, apa beza widget video dan accessible video? Okay, good question. Tapi selalunya sebenarnya accessible video ni is like a updated version of the video. Tapi we still keep it both lah for now, until maybe one day we'll take out the video widget. Tapi it won't affect your current content. So accessible video ni is actually made to, accessibility ni how to say, I think for people who yang perlukan closed caption ataupun yang tak boleh dengar baik-baik kan, let's say PC basically if let's say ada pelajar yang kurang
it's a bit disabled kan, we cannot see or hear properly. Accessible video ni will give you the option to upload the file, okay, the video, and also tambah apa tu, if actually once I option lah, tapi if you add in the video, dia akan keluar option for you to letak apa tu, the subtitles, closed caption, reading. So for example, let's say if I don't see the video tapi I press on play, that the video will actually give me the closed caption. Dia akan read out to me apa yang keluar kat sana. So depending on the video yang diberikan lah. So I will share with you the okay. So this is a good question. Akan pesan dokumentasi yang dalam dokumen kami. There's a more detailed explanation lah macam mana nak gunakan, because that one is a bit more detail compared to just the video kan. Kalau video widget ni just upload the video, nanti kita just let the student tengok lah YouTube ke atau salah tu. Tapi kalau nak gunakan accessible video ni, you have the extra option lah. So I think I tak boleh tunjuk kat sini sekarang. So video nanti berapa maximum file size untuk setiap video, ada limit tak? Sebenarnya our current limit is per file kan untuk upload is 5GB lah maximum. 1GB. 5. Oh 5GB. Besar lah tu 5GB. I kena double check balik lah. Okay. Tapi setahu saya memang selalunya 5GB, tapi is per upload lah. Meaning but you have unlimited storage. So if let's say dalam kursus kan atau dalam platform, let's say you ada satu kursus tu, you have 10 video, semua video tu 2GB tu still can lah, as long satu file tu tak boleh lebih 5GB, because I think isunya akan keluar isunya ialah bandwidth bila you nak upload tu kan, mungkin time out. Then also you have to think about bila student tu tengok kan, put the video load dengan baik untuk dia tak. Okay, memang size to display. Bukan, yang ni yang size yang tengok dekat sini, sebenarnya this is the thumbnail. Bukannya the video size. So video size tu you can have like 4K atau 1080p. Okay. See, ada tak video example? Oh banyak soalan, tak tahu pelan-pelan. See for example kan, saya upload macam ni kan. So lepas upload, yang ni cuma just the thumbnail. Oh thumbnail. So later after you upload tu, dia akan have you do the option lah. Copyright ni ya kena. So if let's say you upload dari YouTube, kalau video tu public, then assume video tu memang boleh digunakan lah. Tapi if there's, let's say you see this one actually thumbnail ni kat sini lah, optional thumbnail nak letak. See when I upload kan, dia akan keluar sini lah track accessible, but the track also you kena ada lah. So for example, special video for this, when you record kan, kena ada subtitle dia, then you add a new track. Oh ada auto caption boleh detect semua bahasa ke? Oh ni caption. I think this one you kena letak lah. I think you need to select and download the caption tersebut. Okay. So bahasa Melayu tak boleh ni. So this is bad. So you kena, but I think some of the section like maybe YouTube semua memang ada automatic caption the video tersebut automatically. But if let's say you're making a special video tu, then you need to put in the own track lah. Oh, track. Even I think online if you download, mungkin sometimes some of the video tu dia, if you search mungkin boleh dapat dia punya caption tersebut. So this is the reason lah kita ada different video dance. So this is for the video ada option timestamp tak? Ada yang tanya. Ada. Wah, nice. So timestamp tu you can set up the time, like from what time you want to start the video and the end time as well. So bila upload tu baru, that's when you can see lah. So do give a try, and let's say ada feature yang you feel like just let us know and we will
pass it on to our team as well. Thing tambah. Okay, now we'll go down to yang bahagian soalan assessment semua saya akan I will explain as soon as I've done with this other widget. Right. Oh, okay. Sorry, student jawab boleh download sebagai PDF tak bos? Dia punya tu. Boleh kan? Yang mana? Bila student jawab assessment boleh. So let's say download as PDF. Lepas siap tu kan? So it depends lah. So for example kan macam kat sini dia punya yang kita gunakan widget post text, maksudnya student kena just submit dia post text lah. Tapi kalau if let's say you want student to post macam PDF file ke atau video file, we gunakan post file. Let me see this. Mr. Surya, kalau post tag tu kita tak boleh, rasanya soalan PDF tadi tu maksudnya kita boleh capture semua post ni. Boleh ke? Kita archive ke export semua post? Boleh. Text. So, you can export the post. So dalam post tersebut tu akan keluar, because if it's a text post kan, selalunya dia keluar sebagai text saja. Oh, tak boleh export keluar yang banyak-banyak tu? You can, tapi guna CSV lah. So this is the let's say macam ni kan, macam tu macam ni kan semua either you can let me see. Okay, so what you can do kalau bahagian export kami, okay, kami ada bahagian export di sini. Dalam bahagian export anda boleh export data student, post student, course pages dan juga enrollment lah. So for example dalam untuk case ni kita boleh select post, select halaman tersebut, select kelas tersebut, dan di bahagian sini anda boleh select include relatable dan downloadable files. So maksudnya students punya post, let's say dia post guna text tu, dia akan keluar dalam that particular students punya report tu, dia akan keluar. Dan jika let's say student tu upload file lain, let's say video, PDF ke apa, dia akan upload, dia akan keluar dalam export tersebut juga. But generally yang kalau yang text comment tu, it's actually just in the spreadsheet format lah. Keluar nama dia, keluar. So all this thing that you see here, the thing that you see here, the entire column. Kalau quiz pun sama MCQ apa semua tu? Oh, quiz semua tak boleh export. Oh, quiz tak boleh? Yang quiz semua tu ada assessment tersendiri. So yang ni, walaupun post student ni memang ada assessment. So I will explain now dalam bahagian assessment ke bawah sini lah. So quickly I will take note of this question. Nanti kita will continue with that question selepas ni boleh? Boleh. So I'll go down now sekarang, because content is to create the yang tadi kita cakap bahagian ni. Okay, so I'll go through the widget lah. So this quiz widget, data quizzes, beta widget kat sini, chat room, Teams meeting dengan poll. So boleh ada meeting Microsoft Teams boleh. So, betul. Wah, beta. Tapi it's basically working lah. Kalau tak working, just beritahu kami, then we will see what is the issue lah. Oh, betul lah UTHM dah tukar ke Microsoft ni. Ngam-ngam. Integrate dari portal. So masukkan widget ni and then make the setup. So ini the students still need to log in and you need to have a Microsoft account lah untuk membuat setup. You can try it out. Kalau ada apa-apa masalah kat sini, kita just investigate lah, see apa buat ke tak. So yang bahagian integration di sini, basically widget kan digunakan untuk if you have content, external content nak upload masuk atau website, anda boleh widget iframe, HTML code jika nak masukkan ke coding HTML, ataupun let's say content yang anda buat
SCORM atau XAPI content kan, yang gunakan H5P ataupun H5P, Articulate, anda boleh upload menggunakan widget-widget di sini. So this one mainly for integration, ataupun apa-apa integration yang anda masukkan dalam bahagian portal akan keluar in this section lah. And kalau bahagian advance ni, anda boleh again the key widget kat sini mungkin gallery. So selalunya gallery widget ni dimasukkan selalunya automatic lah bila anda masukkan mana-mana post text ni, dia akan keluar ke bawah. Kalau terdelete ataupun terkeluarkan dari page tersebut ataupun dia memang tak nampak di sini, anda boleh masukkan manually lah dari sini gallery widget. And then yang the other important widget kat sini lah survey widget. Survey widget ni important if let's say you want to capture the student survey, and yang ni juga boleh diekspor keluar. Data ni secara kekal. So let's say even UTHM, let's say you turn your course offline kan, kita sebenarnya tak delete content, cuma offline tu basically it goes offline, hanya if you renew then you balik content tersebut. Kita tak delete dari sistem kekal. Mr. Surya, boleh saya kurang faham yang tadi yang before this apa tu tadi? Yeah. Yang integration. Yang ni. Yang apa tu? Beta API tu Itu untuk apa Okay, so yang ni so this one do you have any content macam dari Articulate atau H5P tak? Bukan H5P lah, like you know usually we have content kan dari certain client ni, dia guna publisher lain guru Articulate untuk membuat konten dia tersebut. So if content tu dalam bahagian zip lah, selalunya keluar dalam content dia, package zip. So content tu boleh upload masuk menggunakan widget yang widget tersebut. Mungkin tak masuk akal if let's say if you're not sure like actually what is the content, if you never use it before, then yeah, it's okay lah. Use it before, then maybe you have that content you might want to upload ke dalam sini. What I can do, I can share some documentation untuk just for this specific question also. XAPI. Boleh. The type of publisher yang kita ada. So usually yang ni third party publishers, bukannya dari OpenLearning. And selalunya publication setting dia pun is very specific to that. Bila dia complete saja. So any, let's say student buat quiz dalam tu, we only can complete track the completion. Bila dia habiskan that content, baru kita boleh track based on apa yang di publisher tersebut lah. Atau sebelum publish project tu, we need to set it up standard. Okay. I don't have the So contoh mungkin saya tak pastilah. Mungkin ada student tu dia buat project dekat dia pakai dia buat website. So lepas tu kalau kita nak extract sebab benda tu kan external. So bila kita nak compile kerja student tu to be included inside the OL, then kita boleh buat macam tu ke untuk yang ni, untuk beta? No, you mean you want to run the project in the widget dalam sini? Memang actually dah okay tak? That one if let's say student made the project kan, then he gives you that what you can use is just get the file to upload. You can only upload the file ke dalam sistem kami, but unless student tu buat the project based on this format lah. Many actually it's a learning standard format. I'll show you an example. Let me see if I can find an example dalam saya. So what specific content, so usually from the lecturer, from the course staff to the learners.
Okay. Okay, so okay, so one of the Institute Corporation Malaysia, they made the contact. So student when they go into the course, they would go through macam ni. So all the betul. Dia macam execution file macam. But the file is actually in this format lah. We check the format kan. Zip file, tapi dan zip file tu is the formatting tu the standard XAPI standard. It's actually the LMS standard, OpenLearning standard lah. It's a standard default standard across all e-learning. There's few standards lah untuk macam-macam. Alright, thank so you. I'll share. So I will share also lah the type of publishers yang ada yang menggunakan standard ni. If let's say in the future that team might want to use it. Right, thank you. Okay, let me see. Let me see what else. Discuss. Okay, go to the administer learners. I'll go again to the posting. Yeah. So for the posting, kan, if you notice, when you can set the completion setting. Selalunya bila student tu post file ataupun jawapan dia, dan dalam widget post ni there's an extra tab kat sini yang bukan grayed out, share settings. Sebenarnya anda boleh control dia punya visibility of the post dalam kelas tersebut. So for example kan, let's say if soalan tu adalah terbuka, like soalan like okay, apakah kegemaran anda, then you want the student to see the pelajar-pelajar lain punya soalan kan, I mean jawapannya, then you can leave it to everyone in my class. Selalunya default memang ni lah, so semua student pun boleh tengok jawapan student yang lain. Tapi kalau let's say it's an exam based atau submission kan, you nak student lain copy tengok pelajar lain punya jawapan, you can set it to only me and my teachers. Maksudnya bila student jawapan dia, student tu boleh tengok jawapan, dan juga staff tu, student lain tak boleh tengok jawapannya. So this is important if let's say for submissions lah. So what yang ni berkenaan, so this is why we need the outcome, because bila nak buat assessment tu, okay, if you notice dalam post widget tu kita boleh letak tag assessment untuk outcome tersebut. So kita kena tag dia correctly, so that bila kita membuat assessment tu, the teacher can know okay, this is a submission from the student from this particular page ataupun this particular activity. Okay, kalau tak, memang tak boleh set assessment lah. So you need to put the learning outcomes and then you put in the tags. Bila dimasukkan, okay, so I will quickly go to the sini. So lepas dah masukkan tag, we go to report design. Okay, anda boleh membuat dua jenis. New report ni seperti untuk submission student yang gunakan post text atau post file tersebut. New examination report untuk membuat assessment bagi quiz widget yang anda gunakan untuk halaman tersebut. For example kan, bila kita masukkan quiz, okay, let me see ya. Selalunya when you create a new examination design, masukkan title report, and the system automatically will search. If you know the title of the tajuk halaman quiz tersebut, masukkan, sistem ni akan detect di mana halaman tersebut, and when you click on the halaman, it will show the quizzes yang dimasukkan dalam halaman tersebut. So this is automatic ya, and then you can set the score tersebut jugalah. Okay.
And then untuk post submission, when you create on new report, edit, di sini anda boleh meletakkan kriteria di mana submission ataupun jawapan student tu akan the basic on the particular criteria lah, bukan mark ataupun tanda based on that. Set the criteria weight. You can also select the assessment type. Kalau numeric selalunya is 1 to 100 lah. Or you can set it pass to fail. Pass fail maksudnya when you check student punya jawapan kan. So either if pass ataupun fail, you can set it just at 2 buttons. Ataupun numeric. Numeric ni you can just set it to say out of 100 kan. Ataupun set it to band. So there's many categories. Yang ni I will share with you the documentation because this one for assessment ni is actually memang quite detail juga. Kita dalam artikel kami juga we have the YouTube video from our learning designers that show you how to actually set it up total complete way lah. So I'll just briefly show you how this would work. Okay, and then select tag tersebut. So yang tag yang kita select ni, evidence of learning ni adalah dari tag yang kita dapat dari learning outcome yang kita set up. Okay, for set up outcomes, so the learning outcome yang kita masukkan, you can set it here as well. Lepas dah buat ni, you go to assess learners, and when you go to assess learners, this is where you can assess students punya jawapan lah. So for example, boleh tengok sini, yang ni untuk quiz. So again the quiz, because quiz ni is not subjective tau, dia punya jawapan. Quiz would be objective. Either dia jawab A betul atau kalau dia tak jawab A salah. So you can run the automatic grading. This one will grade the student jawapan straight away. So let's say I run this, check stuff. Okay, so for example, like say I run for my account, I get 50% correct kan. If I click on this links kan, kat sini percentage, I get to see lah student tu what is fail ke pass is automatic. Then I get 2 out of 4. So 2 out of 4 tu 50%, and then I can release the score to the student as well. So student tu boleh tengok dalam progress page dia. Yang untuk assessment manual tadi, yang subjektif, post text widget, anda boleh click on the students criteria here. Okay, then you can see if you click on this, kalau student tu ada upload dia punya project ataupun dia punya jawapan tadi kan, anda boleh melihat jawapan dia kat sini because you have tag it dengan tag tersebut lah, kita letak dalam outcome tadi. Student tu boleh staff tu boleh tengok students jawapan, and then you can evaluate dari sini. Secara contoh, let me tengok ada tak student page filter by. Okay, second, let me see ada dah habiskan. Just count lah, I tengok ya. So for example macam ni, student ni, this is actually demo test account, test student juga lah. So macam ni lah, if let's say we tag correctly, kalau student tu submit dia punya jawapan, okay,
dalam jawapan dia dalam kalori tu akan keluar kat sini lah. So it's very easy for you. You don't have to go to the halaman tersebut. From here, if you tap correctly, you can see dia punya jawapan atau submission dia. Evaluate lah jawapan dia. Okay, ini mungkin 30% ke apa. And then you can adjust the scoring based on what you think the markers yang patut diberikan lah. Okay. So far ini okay tak? So I can share lah nanti all the extra documentation tu ni. Right. Now head on to, I will explain a bit more lah. Yang ni bukan key settings tapi I'll just show you briefly. Mr. Surya, Mr. Surya ada orang tanya ni. Dia katakan ada apps dalam Play Store ataupun Google Play tu kan, OpenLearning punya apps kan. So kalau kami sebagai developer boleh tak buka untuk update courses kat situ, tambah apa-apa ke? Boleh ke? Okay. Boleh tapi it's I think susah sikit lah. Because how to say, because the screen I think a bit kecil kan, and then dia punya apa tu the design dia pun is for mobile specific, so the layout semua lain sikit. So feature sama tak dengan yang ni ke banyak kurang dekat apps berbanding yang dekat web? So app ni kita gunakan sebenarnya hanya untuk design, untuk for the student to belajar lah. So, okay. You see, they won't see macam ni, takkan keluar macam ni. The navigation tu akan be and then bila they click each of the navigation tu akan have the activity dalam tersebut lah. So okay, macam ni lah. So I first install. Nanti dalam follow up email tu I will share with you a screenshot. Okay. Okay. It's like lah as a learner and also the Okay, cool. Okay. Let me see mana lagi I think start. Okay, so for groups ni, if you want to set the student as part of certain groups, so you can set it this way. Okay, I will share documentation on this one, but this one is very specific. It's not every groups would be in like sejak kelas tu akan ada group lain. If let's say you want to do group activity for the student, like maybe this group submit only one assignment, then you can do that as well. I know we of course kita dah terlanjur sikit masa, so I'll try to go on the key settings yang kita boleh explain kat sini ya. Okay, macam tadi saya cakap tadi, rules ialah di mana anda boleh letakkan staff-staff yang lain and invite them to different boleh memberi mereka kuasa lain lah. So facilitate maksudnya dia boleh masuk sini, tak boleh, tapi facilitators ni kan, staff ni semua tak boleh tengok course setup, bahagian course setup. So course setup ni hanya untuk pentad course admin ya. Facilitators can go see the administer learners page. Assessment, kalau if you give the assessment dengan design option ni, that person boleh set up the report lah di sini, dan juga boleh assess learners kat sini. Kalau tak diberi, then they don't see this option as well. Okay, now head on to administer learners. For the general section, sebenarnya some of these settings kat sini dari version legacy kami, so you can ignore it lah. A lot of the settings mungkin kita akan remove. Seperti bahagian facilitators in class ini memang it's an old feature, so you cannot do anything here. Kalau nak tambah facilitator, seperti mana saya tunjuk tadi, pergi ke course setup rules ya. Tapi di sini anda boleh menukar banner untuk kelas. Okay, so the only thing that moving kat sini ialah banner for that particular class lah, bukan untuk khusus. The paling important settings kat sini would be the timeline and also the learner section kat sini, right? So timeline is where you can set up the access time for the class tersebut. So if let's say for example kan tadi kita ada class manual enrollment kat sini, okay, you can set start
tarikh start dia, okay, close date dan juga end date. Maksudnya student bila let's say you enroll them sebelum tarikh the start date, student tu tak boleh masuk dalam kursus lah. So it will still be pending until kelas tu dibuka, baru dia boleh look into the content of the course, right? Masuk dalam kandungan kursus. Close date ni maksudnya student tu lepas a certain date tu you cannot enroll new students. Whereas end date is like stop content access straight away. So instead of setting it offline kan, if let's say student, you just want to have the student to access from January to March, the end date to March, and selepas tarikh ni dia tak boleh access the content anymore. So you don't have to remove the student, tak perlu keluarkan student dari kelas, because you still want the data kan, you still nak dia punya statistik student tersebut. So you don't have to remove him, cuma you set the end date so you cannot access the content. Okay. Kat bahagian sini class pacing, anda boleh menukar the pacing of the class. Misalnya selalunya most of the public course ni is open MOOC. Open MOOC maksudnya student can actually go to any of the module kan. You see got the couple of module kat sini, dia boleh go to any of the page. Mana-mana halaman dia nak buat, dia boleh buat dulu. So it's just depending on the student. Okay, bila mana page mana dia nak masuk. If you set to self-paced, maksudnya student tu hanya boleh pergi ke modul kedua selepas dia habiskan modul satu. So dia kena ikut step by step lah. Habis sini baru boleh pergi ke halaman dalam modul kedua dan seterusnya. Kalau kita letak schedule for you to make the changes on the date. So maksudnya let's say one modul 1 buka minggu ni, modul 2 hanya buka minggu kedua, juga mungkin tarikh yang lain. So you can actually set it based on the schedule kat sini. Yang baiknya ialah if you set to schedule, you can also set the specific tarikh tertentu untuk halaman lah. So let's say halaman tu lah halaman untuk quiz, and you just want student tu hanya boleh akses halaman quiz ni pada tarikh ni dari masa tertentu. Anda boleh menukarnya di sini. Okay, dan you can set the date kat sini, tarikh akses dia, masa dan masa akhirnya. Sebenarnya ada dua cara lah. Salah satunya masukkan halamannya dari setting di sini, ataupun dalam halaman tersebut, okay, anda boleh pergi kat bahagian settings di sini, tab access, tukar masa kat sini, okay, the date and time. So as a course admin, for example, I course admin kan, so I can, tapi for the student, they will see this activities closed and dia tak boleh masuk langsung halaman. Sebenarnya yang ni is tertera dalam should be listed here jugalah. Okay, selalunya kat sini not started, tapi on the student side, if let's say halaman ni adalah part of the progress, dia akan tunjuk kat sini closed atau open on certain date, ataupun let's say ada due date untuk tarikh tertentu, dia akan keluar kat sini jugalah sebagai as a notice lah. Sini pun sama, dia akan keluar kat sini. So far, is this okay? Okay lah, boleh. Tak apa, nanti kami tu. Ada video tak kat YouTube pasal benda ni? Untuk setting? Untuk sebenarnya assessment saja kita ada video. Yang lain, because the setting tadi saya tunjukkan tu schedule tu is straightforward lah. Lepas I share video article is quite straightforward lah. Okay.
Dalam bahagian learners, so again this data sini is for the for the learners, for the staff course admin. Just now I explained a bit on the progress page kami. I mean, if you go into your own page kat sini, it'll bring you to your own progress. But if you want this student progress, we can actually go ni lah, administer learners. Di sini anda boleh melihat ke semua detail pelajar yang ada dalam kelas tersebut. Email address, tarikh enrollment, okay. If let's say student tu habis kursus tu, dia akan tunjuk lah persen. Kalau tak, dia tunjuk progress 0%. Berapa lama dia spend dalam kursus pun ada kat sini. Komen dia, kalau sertifikat sijil ID pun akan keluar kat sini, ID sijil. Dan juga additional questions kan, yang ada yang ditujukan sebelum dia masuk dalam kursus pun akan keluar di sini. For example, kita let's say highest progress, set it to high progress kan. So we get to see student mana dah, let's say dalam contoh ni student ni 94%. Okay, so we can actually click on the students progress. Okay, the link yang ni semua hyperlink ya. We can click on this. Dia akan bawa masuk ke dalam halaman progress student tersebut. So di sini anda boleh melihat, okay, student tu dah dapat sertifikat. So sebagai course admin pun, you can actually download the student sijil lah kalau you nak a copy. Okay, then you can also see the progress of the student. Okay, so student ni, okay, yang ni dia habiskan berapa point. Mungkin kerana tadi saya edit the content kan, thing where tadi saya cakap tadi, kalau apa-apa content nak ditukar, if you tukar content yang khusus, dia akan affect students punya progress. So let's say student ni tadi dapat 100% kan, tapi saya tambahkan satu widget yang baru dengan completion baru, so students punya progress sudah dia kurang lah, kerana dia buat lah, dia belum habiskan widget yang baru saya masukkan. Okay. Where's my page? Okay, this one, right? So active time ni, again, it explains berapa lama student to spend on the course and completion date. So like I said tadi, student ni sebenarnya dah complete kan. So when completed tu, data tu akan di capture di sini lah. You can actually issue achievement, and if you notice kat sini, student ni kalau dapat certificate pun, dia akan tunjuk kat sini. Dia this icon badge kat sini. Alright. Data ni nanti saya tunjukkan ya, cara nak export dia. So sebelum tu saya akan just finish up the section for administer learners. Statistik ni bahagian sini just average statistics, tak boleh di export sekarang. It's mainly for course staff to tengok lah, just to see the average percentage of the data in the course. Let's say berapa student yang, percentage student yang tengok halaman ni, habiskan halaman tersebut, etc. Tak boleh export, Mr. Surya. This one unfortunately yang ni tak boleh export. Kita dah send lah, so this mainly just for view. Yang kita boleh export tadi ialah learners data yang tadi kita tunjukkan tadi, dan juga export lain seperti completion module, course pages, survey, postings. So memang ada, tapi yang ni tak dimasukkan export. Mungkin I think this is one of the thing that will be as part of the improvement lah. Okay. Okay, if you go down to advanced, administer learners advanced, again the settings ni tak begitu banyak lah, just the LTI integration jika if you're planning to do an integration.
and this one, questions to ask students. So ini pre-enrollment question ni, selalunya if you put in any questions kat sini, apa akan jadi ialah bila student tu enroll dalam kursus, okay, bila dia join kursus tu, the first thing dia akan tengok tu, terdahulu dia akan tengok soalan yang ditujukan di sini. Semua soalan di sini akan keluar. Student tu kena jawab. If you study to required kan, dia kena jawab. And lepas dia jawab saja, dia boleh masuk dalam, dia boleh tengok konten kandungan khusus lah. So, soalan yang dimasukkan di sini, okay, jawapan yang diberikan student tu akan be visible di sinilah. So this one's actually all this one all is memang by default ada, okay, memang always will be captured. Yang bahagian this additional question ni is depending on the teachers lah. If you put in these questions into your course, nanti dia akan be visible here as well. Right? Now head on to so this data, if you go to course setup, okay, you go to course setup export. Okay, you can actually run the export lah. Di sini learners data, select classes. So semua ni lah kolom-kolom ni data ni, profile, nama profile dia, email dia, bila dia masuk, habiskan kursus, certificate ID kalau dia ada certificate, komen dia, dan jika kursus tu kursus bayaran, then you'll put the enroll adalah. Okay. Then you can include the additional field yang tadi saya cakap tadi, the soalan yang ditujukan sebelum dia start kursus, dia dinamakan export. So semua ni akan keluar dalam bentuk CSV. So sebenarnya download tu zip file. Dalam zip file tu akan ada spreadsheet tersebut lah. So untuk portal admin, so this is untuk course admin ya. So course admin tu kena buat, like let's say you want the data, you kena buat macam ni. Tapi for the portal admin, okay, portal admin tu you can do it straight from the learners data section kat sini, okay. Pilih kelas dengan kursus tersebut, and the same data yang sama ada dan kursus akan keluar on the portal level, and then portal admin tu boleh export keluar lah. Sama juga select enrollment question, certificate ID, the same data will be. Yang ni lagi senang if let's say portal admin yang akan buat export kan, because you boleh select all the courses bawah portal tersebut, and then run the export, and export tu akan contain semua ni lah. Kalau dalam bahagian khusus, you have to do one by one per course. Now head on to bahagian credentials. So credentials ni is basically get cert yang nak dibuat, sijil-sijil. Okay. Okay, dalam sijil ni anda boleh select sebenarnya dalam I think UTHM you can just select none ataupun open certificate. Okay, so you can set the PDF certificate OpenLearning one, free atau pay, and this one automatic issue credentials of completion. Maksudnya bila student tu reach 100%, they will get certificate straight away. Okay, they boleh download dari progress page, dan juga if they set on the email, then they can get the link as well. Kalau tak, if let's say sebagai facilitator kan, you nak tengok students punya jawapan dulu sebelum memberi dia certificate pun boleh. Okay, you can set it to no. Okay, masukkan nama apa tu, the reason kalau certificate tu masih pending untuk student, just what the basic information you want to put here. Click save and set up the appearance. Appearance untuk sijil ni secara biasa selalunya ada 3 ni lah. Okay, default template dari OpenLearning memang 3 ni, tapi kalau dalam bahagian portal, see this is for the portal admin kan. If a portal administrator, let's say for UTHM,
you have a specific design for the sijil kan, you can actually go to appearance, upload background certificate kat sini. So bila upload tu, dalam semua kursus bawah UTHM portal akan ada the default option lah di sini. Satu design je ke? Sesuai yang boleh? Satu saja kalau gunakan. Pada ni banyak tu. So that means the design tu kena be yang digunakan untuk semua kursus lah. So yang background, so yang saya cakap design ni cuma the background. So logo tu you can letak depending on what you want to put, and then also cikgu punya signature pun lain lah, teacher signature lain, the information. So after you put in kan, you click on preview to see macam mana certificate tu akan this is an example lah, demo certificate. So let's say select, let's say the current kan macam ni lah. So let's say untuk UTHM, if you have a particular design kan, then you can make sure lah ada border dengan design tu mungkin ada kat sini logo lain dalam design tersebut. Logo ni, OpenLearning ni boleh dikeluarkan, okay. Yang ni is signature. Bahagian macam ni kan, yang certificate completion semua is depending on the text dimasukkan di sini, okay. So memang certification completion, tapi anda boleh tukar lah, tukar teks di sini. Benda ni tak boleh tukar, nama ni pun tak boleh tukar. So nama ni is based on the students nama yang dia letak untuk profile OpenLearning dia. Kalau ditukar nama dia, so kita boleh regenerate certificate untuk dia lah. And then yang ni lah nama khusus. Tarikh ni pun is based on bila certificate tu diberikan, issue dari sistem. And certificate ID ni generated dari sistem juga. And this is a unique ID. Let's say if you want to verify the student actually get the certificate dari OpenLearning ke tak, ataupun some people might mungkin just Photoshop kan, so you actually boleh check ID tu it's a valid certificate tak. Mr. Surya, yang tadi kan dia punya tajuk course tu, kalau boleh tambah ke bawah tu macam daripada department mana, UTHM punya department. Contoh ni Department of Mechanical Engineering UTHM for example. Tu kan Learning Design Basics Pedagogy, so bawah tu boleh ke tambah lagi satu department yang fakulti lah, fakulti yang UTHM punya fakulti kan. Is that possible? Oh, kat sini. On the name sebenarnya kat sini lah. This is where you tukar kat sini. Oh sorry, the course actually ini based on the course name. So apa yang letak course name tu memang tak boleh tukar, tapi if let's say kan, you boleh letak for the teachers information lah, maybe like fakulti tak boleh lah sebenarnya itu base, dia akan keluar kat sini lah. Dari siapa tu dari situ signature kat sini, ataupun let's see mana lagi tak. But yalah, this is the current limitation lah. Okay. Ataupun dalam maybe the logo at the top, the logo yang keluar kat sini kan, maybe you just put the logo for that particular faculty. So semua certificate yang keluar dari khusus ni akan ada. Mr. Surya, can I ask something about the certificate? Okay. Yeah, can. Because this is the credential and very limited, right? Dia punya sijil ni. The thing I think the authenticity based on ID only, isn't it? Let's say you put some not too much technological like blockchain, no, just QR code to make sure when we scan that particular authentic. Yeah. So actually all that we have, tapi that's not in the basic certificate. So this particular sijil just appear for ID only, to authenticate that particular sijil kan? Yes. So this one, the student habis tu dia dapat the certificate, but maybe if you offering the certificate, let's say outside directly, then you can. Tapi for example kan, dengan you say with all the QR code and then your own design for the certificate, it's more robust one. Sebenarnya the only
we have lah, tapi it's not within the platform, tapi ada integration dengan platform. That is via Accreditable. You see this option, Accreditable. So yang ni, if you want to take up that plan, boleh juga kita if yes, then I can check my account manager. Sebenarnya dah ada Mr. Surya, kita dah masuk sekali sebenarnya dalam subscription tu. Ada kan? Okey, sekejap. Nampak secure dan authentic sikit dah. Macam tu Ada dia kan? nampak senang sangat. UTHM kan? Sekejap let me check because I'm on the portal. Ni credential kan, dia course credential, maksudnya dia memang secure lah kan. Yalah, QR code pun tak letak dalam depan tu. I check yang ni I think tak ada lah. Did you take up the Accreditable juga I kena check balik the subscription details for UTHM, because if yes, kita boleh apa tu yang dimaklum yes. Accreditable ada nanti kena check balik, because if kalau ada no problem, I would check with the sales team dengan we just activate the system. So when you activate the system kan, I mean our system from the back end, when you masuk dalam kursus tu, you have this third option lah, this one, Digital lah, because UTHM ni akan buat professional kan, kursus yang kali recognize lah kan. Sorry bang, tak dengar ke? Okey dah, kalau ada option tu nanti secure lah, sebab kursus yang akan di offer ni akan datang mungkin kursus yang profesional. Memang ada di demand dan tak mudah untuk orang senang imitate CJ kalau study macam tu kan. Okey lah, kalau ada kereta. Ada contoh tak Mr. Surya yang Accreditable punya tu? Ada. Mungkin So for example kan, so sebenarnya yang certificate ID tu pun we can verify from the system, the OpenLearning kan. Kita sebenarnya ada, if let's say like we worry about the validity atau people cik ke, kita sebenarnya ada option verify certificate, and masukkan ID tu. Bila masukkan ID tu, it will tell you whether it's invalid, ataupun when you put the correct one, dia akan beritahu lah, this is the student's name, what is the account name, dari kursus mana. So if you copy the ID to another course, it will actually tell you it's not the right one lah. This is for that. Kalau Accreditable, let's see. Close some of the. Kalau kita right, go back to appearance. If we set Accreditable kan, sebenarnya the key person that will be given the access is the portal. Bila dah buat tu, dalam portal settings so like Hazli, you can see this at portal lah. Let's say we enable kan, we'll have this option lah. Tengok sini digital credentials kan. So this, jika if Accreditable is enabled, as part of the subscription kan, then this one will be enabled. Then bila you click create Accreditable account, you have the account, and then you can start designing the Accreditable, and mana-mana dalam link to UTHM punya, and all the courses dalam bawah UTHM tu akan ada option lah macam ni. So appearance di sini ada certificate dengan badge. So Accreditable, because we use Accreditable kan, because instead of building dalam sistem kami, it's a lot of things, because this third party macam Accreditable semua make super function where you can share, you can put QR code, can open publicly, and Squad, you can link to LinkedIn semua. We integrate directly with them lah. Accreditable. Okay. Sekarang tak ada design sini. Let me see. For this I think kena masuk dalam khusus test kami. Sorry saya cuba tengok ada tak. Wait.
Okay, so for example kan, ini my self-test demo portal kan. So let's say set the credible dengan design dia. Each of the course creator dalam kursus sendiri, you can actually and then boleh tengok lah certificate yang didesign oleh let's say the portal admin atau siapa yang guna design certificate tu, kena ada one template kan. After you put in the template, you can have this. Then bila student to select and click on use design, okay, put in the photo and everything. Tapi because it's actually incredible, you cannot preview, tapi kesemua informasi kat sini kan, seperti the organisation name, the nama kat sini, semua is actually taken from the course itself. Okay, cool. Nice. Ya, ini saya akan share the documentation, tapi again I have to check first with the team, sales team, whether it's part of the subscription. Ini sebenarnya certificate yang credential ni ataupun certificate yang macam ni, dia kena bayar ke memang package tu student enroll dah boleh dapat sijil ataupun ada option berbayar? Nanti kita makan sekali makan luar bayar ni sijil. Awak isi air dulu, pakai sokin, kita keluar tu makan. So credible ni actually is so yang ni integration credible ni we kena tengok dalam subscription UTM ada tak, UTHM ada tak, is part of the subscription. So each I think ada cost lah, like let's say you issue 100 sijil kan, mungkin berapa sen per satu sijil ke berapa, I'm not sure, kena check dengan sales team what is the current package dia ada sekarang. Okay, so the student actually don't pay for the certificate lah, it's actually it's directly from course admin. Ataupun if let's say lah, if regardless of whether it's credible ataupun gunakan PDF certificate, anda sebenarnya boleh set ada. So maksudnya if you set it to pay, kalau sijil tu bayaran, gunakan bayaran, student tu bila dia complete khusus pun dia tak boleh dapat sijil sampai sampai dia bayar, sampai dia habis, sampai dia bayar untuk sijil ni lah. Kalau macam ni kan, so let's say masalahnya kalau nak issue credentials secara percuma kepada student pun tak boleh. Student tu kalau dia nak dapat sijil tu, dia kena bayar. Okay. So ada option lah, okay, dalam kalau nak buat tu, certificate tu, certificate pun boleh, right? Nanti yang paling akhir kat sini adalah issue credentials. Yang ni jikalau staff nak beri procedure kepada student walaupun mereka belum habiskan kursus. So let's say 90% tu okay lah, rasa dia dah habis 80% of the course kan dah habiskan. So ini cara manual lah, you can issue them manually, walaupun set to automatic you can masih boleh issue manually, ataupun if you set to manual then memang inilah you kena tengok student tu yang sudah habis kursus and certificate credentials pending, then you can issue the certificate. Okay, I think come to the end kat bahagian sini. Okay, just another thing I think I lupa nak beritahu at the beginning of the session. Sebagai pentadbir khusus, cara nak contact kami kan, sebenarnya anda boleh, just a couple of way to contact lah. Boleh panggil kami di nombor sini 0380 110. This is actually our Malaysian number. This sebenarnya nombor ni untuk pelajar jugalah, so mana-mana user dapat nombor ni pun dia boleh panggil kami untuk pertolongan. Untuk pentadbir khusus, you have actually one extra option lah. Sebenarnya anda boleh chat dengan kami. At the bottom of the page kan,
bahagian kanan, bawah kanan halaman, jika bila tu if let's say sedang edit konten-konten kat sini, lepas tu tiba-tiba tak sure kan hujung mana guna, anda boleh klik chat box kat sini. Alright, warna biru ni untuk chat dengan support team kami. Option ni paling bagus lah kerana kami prioritize chat dengan facilitator dengan pentadbir khusus dulu. So let's say jika anda ada masalah bila membuat khusus ke dan mana-mana halaman tersebut, cuma klik button ni dan kontak kami akan chat dengan anda secara terus lah. So kalau email kadang-kadang kena tunggukan. Kalau anda email ke support@openlearning.com, mungkin kalau ada banyak soalan tu dalam email tu boleh lah. Tapi kalau nak ada just a quick question kan, soalan ataupun isu yang rasanya boleh kontak kami cepat gunakan chat box. Mr. Syah nak tanya sikit, boleh ke? Saya tak ingat lah, ada ke orang cakap dia kalau macam micro credential kan dia ada banyak macam modul, kemudian satu set of modul tu akan jadi khusus. Okay. OpenLearning dia ada boleh manage ke benda tu? Maknanya kalau satu kursus tu mungkin ada 7 modul yang dia kena ambil satu complete, cukup satu set. Faham ke soalan ni? Itu dalam satu kursus ke dalam masa kursus A, kursus B, kursus C, kursus D, 3 kursus jadi satu main kursus yang besar. Boleh ke kita ada management punya dashboard ke apa ke? Sebenarnya kita boleh categorize ataupun boleh letaklah satu program lah, tapi each kursus memang individual lah sekarang. Okay, kalau yang program tu macam mana? Program tu sama lah, show you. It's just a design saja dari luar untuk marketing purposes. Kalau kita letak yang portal tu sebagai khusus tersebut sebagai qualification kan, macam ni lah yang saya tunjuk kat bawah sini. Okay, so, macam ni, so anda boleh ada like multiple courses lah. Okay, I think one of the other example tu lah segi mana nak buat ni? yang ni sebenarnya yang ni dalam portal admin saja boleh buat. So sebagai kita boleh assign beberapa kursus lah bawah program ni lah. Betul. Tapi yang ni cuma again just for the marketing purpose lah. So, marketing. Sini. Okay, so I will show you a real example lah. Sekejap dia masih loading kat sini. Sebagai contoh, sebenarnya segi mesti buat gunakan kualifikasi ni. Lama sikit lah. Macam demo kami ni, bila kita klik join now, dia cuma akan paparkan kursus-kursus yang as part of the program lah, macam ni. Tapi student tu masih kena enroll separately, ataupun let's say from pentadbir khusus kan, ada 3 kursus yang student tu kena habiskan dan kira sebagai salah satu micro credential. You kena invite them, pull daftar masuk ke dalam 3. Ini masih lama lagi, tak load lagi. Okay, somehow dalam Chrome dia tak load. Okay, cuba boleh nampak screen saya tak? Nampak.